Sekarang kita nak cuba demonstrasi ataupun ni air panas nampak asap dia. Yes, very hot. Very hot. Can I put my hand in? Okay, sekarang kita nak demonstrasi masukkan teras kemuning hitam. Okay, sekejap blur. Okay, okay, bismillah. Jangan campak letak pelan-pelan. Jadi, kalau betul teras kemuning hitam dia akan berubah warna. Betul. Betul ni. Nampak tu. Tu hasil dia kemuning hitam. Mix apa? Mix. Dia banyak hasil Ni dah ada colour yellow. Kat bawah ni. Ni lagi clear tu. Itu. Apa kalau bos, kalau basah tak apa apa. Kalau basah tak apa. Dia keringkan. Kakak start pada sini. Maknanya ni asli Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad. Banyak hasil-hasil ni Ini boleh jadikan ubat. Ingat tuan-tuan dan puan-puan, ini kuasa Allah Allah menjadikan sesuatu mesti dengan sebab. Bau air teh. Mesti ada manfaat untuk manusia. Kakak pun tadi boleh bau tu lah. Nampak dia kekuningan dia. Masya Allah. Ini bukan bukan apa tu orang kata, bukan chemical Ini memang asli daripada teras dia sendiri. Sebab teras kayu kemuning ni memang mahal harga di pasaran. Pasal dia punya hasiat dia ni. Ya, ni bukan beda Ni memang nampak. Dia bukan gaib. Ini memang jelas Masya Allah. Subhanallah. Alhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Allahu Akbar. Cara nak minum dia memang nak kena panaskan. Memang air mendidih, air panas, baru rendam. Jadi dia punya tu keluar, kuning dia keluar. Lepas tu kau nak minum, tunggulah. Si dia warm-warm ke, dah sejuk sikit, baru boleh minum lah. Kalau minum papan lagi ni, dia dah melecur. Dia melecur WSA sahabat sekalian. Itu dia kan, makin ke kuning. Makin kuning Masya Allah. Masya Allah. Okey. Okey, sekarang kita tukar air dan kita cuba ini pula. Okey, this is our next video. We'll test another kemuning. Tengok whether this one is authentic or it's a hoax. Alright, bismillah. It's the same thing. It looks like it's turning to yellow, so right? Yeah. Nah, Masya Allah. Means it's a same thing. Kan ada lollipop, ada sweet. Yeah.
very hot water. You can see the vapor. Okay guys, confidence 100% kemuning hitam. Okay guys, thank you. Thanks for watching. Goodbye.